Okay, so hari ini kita ada water boiler SKT8111. Dekat sini kita ada setting button, plus, minus dengan on off button. So untuk masuk dalam setting, tekan tahan. Okay, bila dah start clip-clip tu, kita boleh buat adjustment untuk masa. Okay, so nak buka minit, boleh plus minus dekat sini. Okay, lepas dah buka masa, boleh juga set untuk auto on off. Beberapa you nak mesin dia on dan beberapa you nak mesin dia off. Okay. Tekan next. Boleh juga adjust temperature boiler. Berapa yang customer nak. Okay. Maximum dia 99. Lepas dah setting tu, tekan next. Tunggu clip dah clip habis tu, baru on mesin. Kalau customer nak guna auto on dengan auto off function tu, tekan tahan button setting. Okay. Kalau yang ni dah on tu, dia function auto on off tu dah on. Kalau tak mau guna, tekan tahan untuk off function dia. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Kalau ada apa-apa soalan tentang water boiler ni, boleh komen di bawah. Thank you.